Bagi bos, Proton X50 Premium 1.5 Auto Turbo tahun 2021. Kereta masih cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, cek-cek kereta. Boleh test drive. Kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik, leather seat. Kereta ni guna push start button.